Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, berbalik pada soalan yang ditanyakan tadi. Jadi bila awak dapat baca keadaan sahabat awak yang tengah putus asa untuk hidup, kan tak ada support, maka awaklah yang dapat baca keadaan inilah sebenarnya Allah Taala tengah datangkan awak sebagai perantaraan untuk awak nasihat, awak beri semangat kepada kawan awak. Ingat ini pilihan Allah kepada awak untuk awak bantu sahabat awak tadi. Dan buat semua pendengar yang tengah dengar sekarang ni, kalau anda diuji sebegini, pertama ingatlah. Di saat semua orang di bumi ni buang awak dalam hidup awak, awak kena ingat Allah Subhanahu Wa Taala takkan buang awak. Allah bersama awak sekiranya awak betul-betul kembalikan diri awak kepada Allah. Total ikhlaskan diri awak kepada Allah. Sucikanlah diri-diri kena bertaubat bersungguh-sungguh apa maksud taubat ni taubat ni kita berazam sungguh-sungguh kita tidak akan ulangi dosa yang sama tu lagi ingat Allah Taala ni dia cinta orang yang bila dia buat dosa dan dia kembali kepada Allah bertaubat kepada Allah tak nak ulang lagi Allah cinta orang yang macam ni jadi bila jadi macam ni kita kena cari apa penawar bagi taubat Sebenarnya sahabat-sahabat sekalian, sebab utama yang terjerumus dalam kancah ini pertama sekali adalah sebab kita lalai. Yang kedua sebab kita ikutkan sangat hawa nafsu kita. Jadi, apa kunci untuk kita nak bagi hilang rasa lalai ni? Nak tak nak sahabat-sahabat perlu cari ilmu. Carilah, pergilah majlis ilmu. Dengarlah tazkirah. Dan daripada ilmu-ilmu yang kita dengar tu, kita praktiskan dalam diri. Yang kedua, kunci nak bagi hilang kawal nafsu ni. Nak tak nak sahabat-sahabat? Memang kita kena sabar. Sabar dalam menghadapi uh, ujian iaitu uh, dugaan syahwat itu. Ujian itu sebenarnya sahabat-sahabat bila kita tahan melawan hawa nafsu kita ni. Kita tengah berjuang dengan diri kita sendiri sahabat yakin. Allah tengah nampak perjuangan kita melawan hawa nafsu kita sebenarnya kita kena yakin yang Allah nampak sebenarnya Allah Taala memberi kita pahala yang berlipat kali ganda sebab kita tengah berjuang dengan diri kita sendiri. Yang kedua sahabat-sahabat nasihatkan kawan kita ini ubah lifestyle secara total. Nak tak nak ubah cara hidup. Hmm. Bila poin yang pertama tadi selesai hubungan kita dengan Allah makin kuat. Awak pasakkan Allah dalam diri, tingkatkan amal ibadah, iman awak insya-Allah makin bertambah. Percayalah, awak akan diselubungi ketenangan. Jiwa awak ni akan penuh dengan bahagia. Jiwa awak akan penuh, percayalah saya cakap. Awak akan rasa awak dah bahagiakan diri awak sekarang. Sebab apa? Bila kita letak Allah dalam diri kita, Allah akan berikan ketenangan yang damai dalam jiwa. Kita akan rasa penuh, sepenuh-penuhnya. Bina diri awak yang baru. Ubah lifestyle totally. Macam mana nak ubah? Kalau dulu contohnya solat fardu belum cukup. Cukupkanlah bagi sempurna. Kalau dulu ni subuh kita subuh gajah pukul 8 pagi. Usahakan apa pun cara subuh masjid 6 pagi. Kalau dulu ni waktu kosong dengar lagu rock huha huha. Kan? Mungkin boleh tukarlah. Waktu senggang ni dengar je. Ha, ilmu banyak-banyak banyak kan kat YouTube tu majlis-majlis ilmu. Yang terakhir ni sahabat-sahabat sekalian kita kena sayangkan diri kita. Kena kena maafkan diri. Kan? Kalau dulu ni ya, kita akui dulu ni aku ni salah. Aku salah pilih jalan. Aku dah maafkan diri aku yang dulu. Aku akui aku silap ya, aku maafkan. Tapi sekarang aku akan cuba sedaya upaya untuk aku takkan ulang lagi kesalahan aku yang sama sayang diri, cakap dengan diri, sayang diri, percaya diri, awak boleh jadi wanita yang lebih baik dari sebelum ni. Cakap dengan diri kita. Beri keyakinan kepada diri kita. Eh, kita panggil self talk. Jangan fokus apa yang orang nak pandang kita. Tapi awak fokus pada matlamat awak. Ingat, eh? Ingat, bila awak dah berjaya bahagiakan diri awak insya-Allah, orang lain akan termagnet dapat bahagia daripada awak. Ingat sayang sekalian, kita hidup ni akhir kita nak redha Allah. Itu yang utama untuk kita masuk ke syurga Allah. Apalah sangat mata manusia yang membenci kalau ada pada pandangan Allah redha dan cinta. Itulah nasihat so, sebab yang sahabat boleh kongsikan kepada sahabat kita yang diuji. Jadi itu sahaja daripada saya Ustazah Azila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.